Ibo lupa di subscribe guys. Okay, hi guys, welcome back to my channel. So hari tu aku kat share pasal macam ni kita orang boleh bayar parking coupon ataupun saman parking kita orang melalui Sarawak Pay ataupun SP Global. So kita pergi ke Showmo dan kita mendak parking. Okay, klik kepada parking. Ia akan madah kita kita oleh Maya Kuching City Parking, Kuching dan Bintulu sahaja. Okay, then enter your vehicle ataupun registration number. Masukkan kita orang pun nombor plate kereta. Okay, dan cari. Okay, tekan button cari yang di bawah ya. Aku dah bahasa aku dah campur. Okay, di bawahnya misi button search. So untuk 14 hari ya Jak ya, 14 hari bekerja dan tu mun bisi tangguk tunggakan ada ulih lah. So kita perlu pergi ke parking coupon ataupun apa MBS untuk membayarnya. So itu kita boleh membayar bil air, bil api, MPP, padawan dan sebagainya. So pergi ke bil dan tu ialah senarai bil-bil yang boleh kita orang bayar melalui Sarawak Pay ataupun SP Global. Tu boleh pilih dulu, pilih bil air, bil api pun boleh bayar dekat situ guys. Jadi klik bil apa yang kita orang mau bayar. Okey, account number, account name dan juga address yang di dalam bil kita orang ya. Dan kita orang boleh bayar bil melalui Sarawak Pay menggunakan Sarawak Pay ataupun mun kita orang pun Sarawak Pay si ada duit boleh juga menggunakan online aja, online banking. Tu adalah kumpul bil-bil lah, okey, yang sudah pun di-subscribe. Okey, di dalam itu dah berjaya didaftarkan lah di dalamnya, okey. So banyak lagi barang yang boleh kita orang bayar. Seumpamanya contohnya Astro. Okay, klik number account, number account, account number dan amount yang harus kita orang bayar. Okay, bayar lebih tidak menjadi masalah, bayar kurang menjadi masalah. Jadi senangkan Astro bill kita orang boleh bayar melalui Sarawak Pay guys. Apa yang kita orang tunggu, apa yang susah sih perlu pergi ke luar. Ada lagi bil-bil yang boleh kita orang bayar. Okay, kini tu insurance Just Alliance sahaja. Si pernah mencuba tapi mun ada apalah salahnya, kita orang share dengan komen. So tu kita orang boleh membayar bil telco kita orang. Masukkan mobile number yang ada bil, ada paket, ada package pula, ada data dan juga kita orang boleh reload melalui Sarawak Pay. Okay, senang. Kini tu sangat-sangat senang, sangat-sangat mudah. Bukan saja Digi tapi teliko-teliko yang lain pun ada. So guys, harap video tu bermanfaat dan selamat.